Hari ni saya dapat parcel dari Jelita.KL dan saya nak unbox bersama anda. Jadi saya minta tolong kameraman, tolong rakam. Saya dah tengok orang lain buat, tapi yang saya punya lambat sampai. Biasalah saya kan duduk jauh, jadi saya punya parcel lambatlah sikit sampai. Wah. Bagusnya. Tada! Saya dapat satu parcel misteri dari Jelita.KL. Misterinya Jelita Bureau of Investigation, Headquarters Setia Alam. Wow. Sang ejen saya, mission time limit 30 minit saja. Oh, saya ada masa 30 minit saja untuk selesaikan misteri ini. Jadi jom kita buat. Wow. Puya. Gini rupanya jadi FBI. Oh, ni lah saya punya tugasan. Saya kena open the brown confidential envelope. Look into the envelope. Dalam envelope ni saya ada evidence kit, bukti, bahan bukti. Wow. Dalam ni saya ada saffron, tweezer, UV ray pen, magnifying glass dengan glove. Fuyu. Dah macam poli betul lah ni. Look into the envelope, read the article. Label 1 and 2. Lepas tu, open the file label 3 with case number. Use the tweezer. Need evidence kit to insert saffron. Saya tertarik dengan pen ni. Tengok ya. Nama saya. Wow, saya suka pen ni. Okey, kemudian cara-cara dia mula-mula. Ya ampun, ni mana ada FBI kalut macam ni. Okey, mula-mula kita pakai sarung tangan. Lepas tu kita ambil bahan bukti. Jangan. Use the tweezer, insert the saffron. Okey, mula-mula kita guna tweezer ni.
kemudian dia suruh kita hidup bau dia ni. Penyiasatan kita dah tamat, tapi sekarang kita kena selesaikan clue. Baca label PDF, lepas tu crossword puzzle. Okay. Dia suruh cari evidence dekat sini. Saya dah jumpa dah jawapan dia kat sini ha. Tu. Dia dah buat dah. Okey. Soalan pertama. Also known as provitamin B5. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Okay, kita jumpa jawapan dia. Pantanal. Bahan pantanal dari Kanada rupanya. Dua, nasi lemak is not complete without egg. Nasi lemak tak ada sambal biasanya. SAMBAL. Salah. Bilis. BILIS. Salah. Tapi jawapan dia ada dekat sini. Cucumber. CUCUMBER. Tapi biasanya saya makan nasi lemak tak ada timun pun. Okay. Nombor 3. OMILE. Chamomile. Dah siap. Jadi semua ni bahan-bahan yang ada dalam produk terbaru dari Jelita.KL tau. Wow, tengok tu. Ada pentanol dari Kanada, ada beta-glucan dari Korea. Ada saffron, ada chamomile dan juga tak tahu. Kemudian jadi penyiasatan saya telah tamat dan nombor 8, enjoy your new and improved saffron face and hair mist. Ada tinggal benda apa? Tak guna apa ni? Ni untuk apa? Berakhir dan saya boleh buka kotak hitam ni untuk claim reward saya. Jom kita buka. Yeay, penyiasatan kita dah berakhir dan inilah dia reward hasil dari penyiasatan kita, iaitu tutup. Wah, inilah dia saffron face and hair mist bukan toner, saffron face and hair mist yang terbaru dari Jelita.KL. Wow. Dan seperti yang saya
dah siasat tadi, rupanya bahan-bahan yang kita telah cari tadi tu adalah bahan-bahan yang ada dalam Miss ni tau. Kita try nak. Oh, boleh pakai dekat muka dengan rambut sekali. Best juga. Okeylah, itu saja. Terima kasih kerana bersama saya dalam siri penyiasatan bersama Jelita.KL.